dikecam penyokong bola sepak tanah AIF untuk melepaskan jawatan selaku jurulatih skuad B23, ialah Barasan akhirnya buka suara dan beliau cakap begini. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai bola sepak Malaysia setiap hari. Pengendali skuad bawah 23 tahun, B23, negara, ialah Barasan tidak kisah atau goyah terhadap kecaman bertubi-tubi termasuk mendesaknya meletak jawatan susulan prestasi hamba pada kempen kumpulan H kelayakan Piala Asia B23 di Thailand baru-baru ini. Ialah Barasan berkata, pihak berkenaan seharusnya faham bahawa barisan kejurulatihan memerlukan masa untuk membina pasukan hebat dalam usaha meraih keputusan positif pada penyertaan kejohanan luar negara. Beliau berkata, barisan anak buahnya sudah mempamerkan aksi terbaik dengan berusaha keras memastikan kemenangan, sekaligus mampu mengesahkan tiket ke Piala Asia B23 di Qatar tahun depan. Untuk saya tak ada masalah. Seperti yang saya katakan sebelum ini, proses membina satu pasukan yang kuat memerlukan masa. Jika nak bercerita mengenai merit pun saya tak ada masalah. Apa yang penting perlawanan pertama dan kedua barisan pemain berjaya meraih kemenangan. Saya sangat berterima kasih kepada barisan pemain kerana mereka beraksi dengan baik pada perlawanan tempoh hari, katanya. Terdahulu, skuad B23 negara sah layak ke pusingan akhir Piala Asia B23 di Qatar pada 15 April hingga 3 Mei tahun depan selaku 4 pasukan naib juara terbaik. Di peringkat kelayakan, skuad negara menang 2-0 dengan Bangladesh dan 4-0 ke atas Filipina sebelum tewas 0-1 di tangan Thailand. Prestasi hamba barisan pemain muda negara dikecam penyokong bola sepak tanah AIF sehingga mahukan bekas pengendali Sarawak United itu melepaskan jawatan selaku jurulatih skuad B23 negara dalam tempoh terdekat ini. Sementara itu, Ella Barasan yang juga pembantu kepada pengendali skuad Harimau Malaya berkata, walaupun menerima pelbagai kecaman, beliau tetap percaya barisan kejurulatihan ketika ini berupaya untuk membawa pasukan muda negara mengharungi Piala Asia B23 tahun depan. Secara peribadi saya nak bertanya adakah pemain kita sekarang ini mempunyai kualiti untuk mengharungi Piala Asia B23? Jika ada sudah pasti kami, barisan kejurulatihan, turut mempunyai kualiti itu, katanya.